Akhir ini teman cerita sikit pasal kawasan kampung teman dekat terletak di sawah. Okey, di sawah ni ambil sempena nama sebab kawasannya dekat hampiran berhampiran di sawah lah. Jadi kali ini sawah tak jadi, dia jadi macam hampas dalamnya. Jadi tuan punya sawah atau nama tu dia gembur balik tanah dia lah kat sini. Okey, ini merupakan jalan masuk daripada jalan besar ke Kampung Talang Ulu lah. Kita ada jalan menuju ke Talang Masjid. Kawan-kawan yang nak datang bertawajuh, dia ambil jalan ni lah. Kadang-kadang buat tawajuh di pada Surau Padangah. Kadang-kadang untuk kat Surau di sini lah, di sawah ni. Di sini banyak pokok durian. Tahun-tahun sempat sudah banyak buah-buah ni. Ini kejadian dulu ada kamera CCTV rakam di mana kejadian kucing diserang oleh kucing jahat dan teman hantar energi jurus kuasa bumi kepada kucing masa tu, dan kucing memang tu melambung ke dalam longkang. Inilah longkang kucing tu melambung. Aduh, lawak. Ini pemandangan kat kawasan belakang di sawah. Kat belakang ni banyak lagi sawah-sawah ya. Luas lagi. Tapi sawah kebanyakan tak menjadi bulan ni, tahun ni. Paksa buat lain. Dia maknanya padi tu berisi hampas lah, jadi hampa lah, kan. Kalau kadi, apa orang kata pantun, kalau padi katakan padi kan, tidak kami tertampi-tampi kan. Ni kawasan belakang. Tanam pokok pisang banyak. Pisang restali, pisang urangan, pokok durian. Ni tak tahu bila nak menjelma buah. Ni pun area belakang. Nak buka gelanggang apa, tomoy ke silat pun maluan sini. Tapi teman dah tak aktif sangat lah. Serai, pokok pisang. Ini antara pokok pandan yang telah Alia berjaya tanam. Teman tanam tak hidup, tak rasi dalam kepala ke. Tentang sini macam-macam bunyi burung. Burung apa tu? Tu kukuk, burung gembala kerbau, burung kelicap, burung gagak pada. Pokok pelam yang berjaya hidup. Nampak dah bunga untuk second time. Pokok apa? Cari satu round dah ada dah. Pokok pelam apple. Buah betik. Ini kalau member tawajuh datang, kalau masak memang teman bagi. Baru balik peram boleh ni. Banyak sangat tak termakan kan, bagi sahabat-sahabat, kawan-kawan. Berkat lagi memberi ni kan. Apa makan seorang bukan lalu pun. Buah petik lagi. Tak tahu lepas ni nak tanam apa. Buah pinang lepas ni. Bendang surut sawah tak menghijau lah. Nak buat lain gembur. Menguning dan menghitam. Dia pun bakar tu. Bagi pun tanah subur. Ni antara pokok bunga. Bunga pun tak apa-apa nak meriah. Okeylah, sekian saja sedikit ceritan daripada di sawah. InsyaAllah sahabat-sahabat yang ada mungkin tahun depan buah apa, durian akan berbuah, bolehlah
kita sama-sama berlama tu menikmati. InsyaAllah kalau ada buah doa-doa lah. Alright.